Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Muslimin Muslimat Sidang Jamaah Masjid Wak Tanjung Alhamdulillah kita bertemu sekali lagi dalam kuliah Khazanah Islam Kuliah pada episod yang ke-19 Yang ini satu lagi kita ambil pada, ha pada Pagi ini ialah keajaiban Halia Zamjabil ataupun dipanggil jahe. Maka kita lihat pakar-pakar perubatan uh, Yunani kuno, eh, termasuk Hippocrates dan begitu juga seorang doktor Arab, Harith ibn Kalada. Mereka mengatakan bahawa diet ataupun aturan makanan merupakan ubat terbaik dan perut merupakan sarang segala macam penyakit maka berilah makanan dan obat yang sudah tidak asing bagi tubuh ya, ini ubat-ubat tradisional asli Harith bin Kala ada mengatakan lagi diet eat ataupun diet adalah obat utama Ibn Qayyim al-Jauzi dalam kitabnya Tibun Nabawi 2014 dikatakan bahawa di sana ada dua jenis diet yang pertama diet pelindungan daripada unsur yang boleh menyebabkan penyakit <coughs> dan yang kedua mengelakkan unsur yang boleh menjadikan penyakit itu bertambah parah. ini apabila kita sudah jatuh sakit kita hendaklah uh, berdiet dan makan makanan yang seimbang. Nurud Nuqayyum Al-Jauzi. Seterusnya kalau kita lihat perubatan alam Sejak ribuan tahun lagi dikatakan bahawa pendekatan yang menyeluruh. Kita tidak boleh hanya mengobati dari sudut fizikal sahaja. Bahkan holistik. Rawatan penyakit menggunakan pendekatan yang menyeluruh yang holistik melibatkan fakta fizikal, rohani, mental dan emosi dan begitu juga tingkah laku. Selalunya ketentuan penyakit dibuat berdasarkan pada pemeriksaan keadaan fizikal sahaja ataupun penentuan pengaruh spiritual seperti tekanan jiwa rasa gelisah rundung malang depresi eh aa, kurang aa, diambil perhatian tadi maka kalau kita lihat ribuan tahun eh zaman turun menurun datuk nenek kita telah memanfaatkan segala macam rimpang-rimpang yang Allah taburkan di atas muka bumi ini di antaranya adalah temulawak halia buah asam tamarin kencur gula melaka ataupun raw sugar dan termasuklah kayu manis dan begitu juga bunga cengkih tadi ini tidak asing bagi kita maka perbincangan kita pada pagi ini adalah berkaitan dengan halia ataupun jahe, ada yang mengatakan ginger atau Zam Jabil. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Insan, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa yusqawna fiha ka sankana jabila. Dan ahli syurga itu minuman utama ahli syurga mereka diberi minuman Uh, di dalam gelas yang mana campurannya adalah zamjabilah. Zamjabilah. Jadi minuman ahli syurga yang hebat di mana mereka punya gelas itu minuman ini dicampur dengan zamjabilah. Maka inilah kita lihat keajaiban sehingga Allah sebut di dalam Al-Quran bahawa zamjabil ataupun halia merupakan rimpang ataupun tumbuh-tumbuhan yang Allah taburkan di atas muka bumi termasuklah halia, kencur, temulawak dan kunyit. Ketahuilah muslimin muslimat sidang jemaah yang dirahmati Allah. Menurut Ibnu Qayyim Al-Jauzi, halia bersifat panas dan lembap. <coughs> Maka itu halia memanaskan tubuh, membantu proses pencernaan, digestion dan melembutkan perut apabila ada perut yang keras tadi. Begitu juga halia boleh membuka penyumbatan eh saluran darah kita yang menyebabkan hati ataupun akibat angin dingin menyerap ke dalam ataupun ada berlakunya kelembapan. Serta mengobati kelembapan yang menyebabkan lemahnya penglihatan. Jika dimakan ataupun digunakan sebagai celak Eh, dia ada atur cara Yang uh, ini disapukan dengan campuran celak Maka disapu di tepi-tepi mata kita <tuhilah> Ketahuilah bahawa manfaat Halia Ataupun keajaibannya Ada lebih kurang 20 Yang pertama Ia dapat bantu obat radang sendi-sendi Pengontrolan uh, perjalanan darah gula darah kita tu blood sugar level baik untuk mereka penderita diabetes yang ketiga dengan <tid> izin Allah kadang-kadang tenggorokan kita gatal kita buat jus halia kopi halia teh halia Di eh? uh, diminum di sip sip minum sedikit-sedikit setiap 6 jam sekali insya-Allah akan kita merasakan kelegaan Begitu juga yang keempat, melancarkan sistem peredaran darah ataupun dipanggil blood circulation. Yang kelima, dengan, dengan izin Allah, halia juga dapat membasmi bakteria-bakteria ataupun zat berbahaya yang menginap, menyelesuk ke dalam tubuh badan kita khususnya bahagian perut, usus dan lambung. Kerana perut, usus dan lambung ini adalah di antara pusat-pusat dalam tubuh anggota badan kita dan organ-organ <coughs> apabila perut tidak sihat, usus tidak sihat, eh? dan begitu juga kita punya ginjal-ginjal <coughs> yang lain maka dia mengakibatkan seluruh tubuh badan kita mengalami kesakitan. Begitu juga halia dapat menangkal radikal bebas, free radical kerana mengandungi antioksidan yang kuat. Eh? Yang ketujuh obat kompres boleh menurunkan suhu badan eh, apabila seseorang mengalami kepanasan. Eh, maka apabila dia minum jus uh, halia ataupun campur dengan susu ataupun kopi, insya Allah ia dapat uh, mengurangkan uh, uh, suhu badan yang panas tadi. Begitu juga yang ke-8, halia dapat mengobati migrain ataupun sakit kepala sebelah. eh? migraine ini sakit kepala sebelah. Jadi kalau dia <coughs> minum campuran sedikit air suam, satu gelas dan begitu juga madu asli. Begitu juga mereka yang mengalami batuk yang berdahak, berkahak kuning. Eh? Jadi halia juga dapat membantu menghilangkan batuk yang berkahak kuning dan begitu juga batuk kering. Yang ke sepuluh, <coughs> keajaiban halia <coughs> Mengatasi masalah perut kembung akibat usus terkena senggugut. Eh, ini sering uh, terkena bayi-bayi kecil ataupun anak-anak kita. Namun kita bukan uh, memasukkan dalam mulut mereka, tapi kita kisah eh, halus dicampurkan dengan minyak zaitun dan disapu perut kita ataupun perut anak yang uh, sakit mengalami kembung perut itu. Maka dengan izin Allah setelah setengah jam, 40 minit, dia akan hilang secara perlahan-lahan. Yang ke kesebelas, ia juga dapat mengobati sakit gigi dengan cara berkumuk-kumuk. Ya, dengan air panas, campur, letak di apa tu, ditumbuk halia hingga hancur dan dimasukkan lebih kurang sebesar ibu jari dan dikomo-komo dan disip dan minum sedikit-sedikit maka sakit gigi Insya Allah akan reda. Yang ketiga belas, halia juga dapat meredakan sakit pada otot-otot, sendi-sendi, muscle-muscle kita dan mengangkat beban eh, yang berlebihan bagi mereka yang mungkin kerja keras. Eh, segala otot-otot, muscle-nya dan begitu juga tulangnya masuk angin. Dan seterusnya, halia juga dapat melancarkan peredaran darah. Aa, yang pertama adalah melancarkan darah dan begitu juga gingerol ataupun halia terdapat pada sifat atau se sejenis mineral yang dipanggil gingerol yang terdapat pada halia bersifat anti coagulan yang akan mencegah terjadinya pengumpulan darah eh ataupun dia panggil trombos dengan mencegah tersumbatnya pembuluh darah yang merupakan penyebab utama wa'iyahzubillah penyakit strok ataupun serangan jantung. Jadi lain perkataan bahawa halia boleh mengempiskan dan melancarkan darah-darah yang tersumbat akibat daripada kolesterol eh, apabila diminum secara berterusan dan mengikut aturan yang betul. Apa pun kita lihat rimpang-rimpang ini Apabila kita mengikut SOP ataupun preskripsi yang betul. Sama juga apabila kita mengambil ubat doktor. Sudah pasti dia memberi kita SOP ataupun preskripsi uh, setiap 2 uh, 2 biji pil itu 4 uh, jam sekali ataupun 6 jam sekali. Begitu jugalah kita makan rimpang-rimpang uh, asli, herba-herba asli ini harus mengikut SOP yang betul dan cara pemakanan yang betul. Seterusnya, khasiat halia boleh untuk merangsangkan pelepasan hormon adrenalin dan juga dapat memperlebahkan pembuluh darah yang sumbat. Eh, apabila pembuluh darah sumbat ini kerana akibat banyaknya LDL low density lipoprotein, jadi ia boleh menyumbatkan pembuluh darah kita. Yang dapat mengakibatkan uh, darah mengalir dengan menjadi lebih lancar. Eh? dan lebih cepat serta dapat meringankan kerja jantung eh, dalam untuk pam darah atau dipanggil panggil blood circulation. Begitu juga muslimin muslimat sidang jemaah yang dirahmati Allah. Hebat betul. Eh? Ah, hasiat zamjabil ini umumnya halia baik untuk menstabilkan hati dan perut yang dingin. Perut yang dingin. Ini sebab itu tadi dikatakan Apabila seorang mengalami tubuh badan yang dingin eh, ataupun perut masuk angin, dia gunakan jus halia untuk melegakan dan memanaskan. Seterusnya, halia yang dicampur dengan dua bahagian gula. Eh, sedikit air panas boleh berfungsi sebagai ubat julap. Eh, bagi orang yang mengalami masalah, uh, apa dia panggil, uh, constipation ataupun masalah Uh, tidak boleh dapat buang air besar tadi. Begitu juga seterusnya halia juga boleh membebaskan tubuh dari kotoran yang bahaya. Eh ini dipanggil antioksidan. Ataupun dia panggil lagi satu istilah pada pembuangan racun di dalam perut. Halia berkesan untuk melarutkan lendir sama ada di kerongkongan kita ataupun seterusnya di dalam Uh, apa dia uh, mulut kita ataupun saluran <coughs> uh, tonsil tadi. Jika halia dan lemon, halia dan lemon dicampurkan, diblend, campur dengan air panas dan masuk sedikit satu sudu makan madu asli, diadun dalam sebuah gelas air panas, ia dapat menghilangkan sel semua ataupun batuk yang basah dengan izin Allah. Apapun dengan izin Allah. Eh, kalau Allah tak izinkan, dia tidak jadi. Begitu juga kita mulai dengan membaca Bismillah, membaca surah Al-Fatihah ataupun apa-apa ayat yang ringkas eh, untuk menjadikan dua perubatan iaitu perubatan ilahiyah dan perubatan alamiah. Hasiat halia ataupun jahil terdapat dalam sebuah kajian bahawa halia boleh mengobati migrain. Migrain ini adalah sakit kepala sebelah sahaja. Eh, kalau diminum, makan dengan aturan yang betul, InsyaAllah dia akan sembuh. Dan demikian juga halia dapat <tuh> untuk mengurangkan migraine dan sakit kepala sebelah tadi dan extract halia bermanfaat bagi orang yang sering mengalami perut kembung atau ngeri, nyeri ataupun halia dapat dimanfaatkan untuk mengobati gangguan pada pencernaan usus. Eh, kita punya small dan large intestine tadi. Begitu juga kajian telah membuktikan halia juga sesuai bagi keadaan perut yang dingin masuk angin ataupun pada hati kita halia juga boleh membuang, membuang bau badan eh, yang busuk dan menolak bahaya makanan berat dan dingin tadi insya-Allah taala. Seterusnya cara untuk kita mengobati apa dia panggil penyakit uh, rematoid ataupun sengal-sengal tulang caranya ialah kita ambil lebih kurang uh, dua jari, ibu jari uh, halia dan kita panaskan bakarkan atas bara api setelah itu kita tumbuk eh sampai halus dan kemudian itu disapukan pada bahagian tubuh yang terkena rheumatik ataupun sendi-sendi masuk angin dalam tulang. Eh, disapu. Eh, dicampur sedikit uh, minyak zaitun eh, dan dicampur, uh, sapu pada bahagian-bahagian yang mengalami masalah uh, tulang yang masuk angin tadi. Eh, jadi mudah-mudahan insyaAllah penyakit rheumatik kita akan hilang setelah kita lakukan lebih kurang 7 hari, ya, apa boleh disapu pagi dan petang ataupun ketika nak tidur malam ya, setelah disapu dengan halia yang sudah dibakar ditumbuk halus, dicampur sedikit minyak zaitun, disapu pada sendi-sendi, kemudian kita tutup dengan kain, kita tidur ya, insyaAllah dengan izin Allah akan sembuh Setan selanjutnya yang ke sebelas, meningkatkan sistem kekebalan nah, pada musim penularan corona COVID-19 ini kita memerlukan daya tahan ataupun sistem imun yang kuat, kekebalan tubuh yang kuat eh, untuk menangkis segala, segala macam bakteria. Jadi tubuh akan kebal dari serangan penyakit atau bakteria, virus. Caranya dengan meningkatkan sistem uh, daya tahan tubuh badan kita yang sering dipanggil sebagai immunity. Jika antibody kita, imun kita, eh <coughs> dalam tubuh badan kita kuat, maka dengan izin Allah apa pun bakteria, virus, mikrobal, eh tidak mungkin dapat menyerangnya. Dan begitu juga menambahkan sistem ketahanan tubuh badan kita ataupun dipanggil immune system, anda perlu mengambil minum jus halia secara teratur. Sebagaimana saya katakan tadi, pagi eh ketika sarapan dicampur sedikit madu eh, dan jadi sebagai minuman eh, pagi begitu juga petang dan malam sebelum tidur. <coughs> jadi manfaat <coughs> jahe ataupun halia yang satu ini terbantu eh dengan sifat yang terdapat di dalamnya secara semula jadi antioksidan eh yang eh, begitu kerana eh, akibat uh, pencemaran-cemaran di dalam tubuh badan kita. Begitu juga ginger ataupun halia telah terkenal dengan ubat radang sendi. Dan dia juga dapat mengontrol blood sugar level kita dan bagi mereka yang mengalami diabetes tadi. Seterusnya, <tuh> selain daripada itu, uh, khasiat keajaiban halia dapat mencegah peradangan sehingga bermanfaat bagi penderita arthritis eh ataupun mereka yang mengalami uh, sakit sendi-sendi tulang dan kemampuan halia untuk melakukan berbagai tindakan medical atau perubatan secara alami <coughs> tentunya tidak lepas daripada peranan zat kimia yang terkandung di dalam halia semakin banyak kandungan gizi dalam tanaman rimpang-rimpang eh, seperti kunyit, halia, aa, temulawak eh, ataupun yang lain-lain semakin banyaknya pula manfaat halia untuk manusia tadi. Kalau dibandingkan dengan rimpang-rimpang yang lain iaitu temulawak, aa, lengkuas, eh, begitu juga kunyit maka di antara aa, kehebatan halia telah terbukti eh, sebagai ubat tradisional sejak ratusan tahun dahulu. Dan ini juga disebut di dalam Al-Quran. Jadi begitu juga kalau kita lihat anak-anak yang kembung perut. Eh, atau yang dewasa sekalipun. Apabila mereka mengalami kembung perut kerana makanan tidak teratur, maka itulah dikatakan bahawa halia itu ditumbuk eh, lebih kurang satu apa dia sebesar ibu jari ini ditumbuk sampai hancur kemudian ditaruh <coughs> sama ada minyak kelapa ataupun minyak zaitun kemudian disapu setiap 3 jam sekali eh? maka insyaallah uh, kembung perut akan hilang dengan izin Allah Subhanahu wa taala dan bagi mereka <coughs> jahe ataupun halia dapat dimanfaatkan untuk mengobati gangguan atau eh, ataupun rasa gatal-gatal di kerongkongan. Eh. Dan seterusnya mengobati migrain eh, pada sesuatu studi, kajian telah menunjukkan halia dapat menghentikan yang dia panggil uh, prostat glanding yang di mana prostat glanding ini merupakan salah satu faktor penyebab sakit kepala tadi. Seterusnya muslimin, muslimat, rahimahkumullah. Begitu juga mereka yang mengalami demam ataupun batuk gingerol. Eh, batuk gingerol pada halia. Kimia gingerol pada halia dapat yang sebelumnya dijelaskan dapat melancarkan peredaran darah, blood circulation dan kandungan gingerol pada halia itu dapat digunakan untuk mengurangi demam dan begitu juga batuk apabila dijadikan jus eh, dan diminum dan dirukiahkan Surah Al-Fatihah Mengamalkan budaya makan halia bererti menekankan timbulnya efek samping Atau side effect Seperti terkandung dalam kandungan Obat-obatan kimia Jadi bagi mereka yang terlalu banyak uh, Memakan obat-obat uh, uh, drugs ini Untuk membersihkannya adalah dengan uh, Minum diamalkan satu hari dua kali minum jus halia dan diletak sedikit uh, madu asli satu sudu teh ketahuilah muslimin muslimat hadirin yang dirahmati Allah halia juga dapat uh, merangsangkan pelepasan hormon adrenalin dan juga dapat memperlebahkan pembuluh darah eh, yang sumbat yang dapat mengakibatkan darah mengalir menjadi lebih lancar eh, dan lebih cepat serta dapat meringankan kerja jantung eh, dalam pam darah kita. Ketahuilah, <tuh> <tuh> sidang jemaah sekalian. Halia ini ada tiga jenis. Satu halia yang selalu kita beli eh, di pasar. Ada halia yang berwarna hitam. Ada halia yang berwarna merah. Dan yang paling bermanfaat sekali adalah halia yang berwarna merah dan berwarna hitam. Cuma di sini di Singapura agak sukar eh saya telah puas mencarinya di Singapura saya tidak ketemu. Melainkan saya jumpanya di uh, Indonesia dan Malaysia eh di sebahagian tempat. Seterusnya bagi orang yang mengalami radang otot eh ataupun bagi inflamasi antiperadangan bahawa kandungan dalam gingerol itu dalam zamjabil dapat bertindak eh, sebagai anti peradangan ataupun in anti inflammation sehingga <coughs> uh, apa tu dia dapat melawan peradangan akut eh, yang sangat kronik itu komponen aktif dalam jahe ataupun halia seperti gingerol, gingerdion dan zingiron dapat menghambat enzim yang dipanggil slug Sejenis sejenis penyakit uh, tulang ataupun otot sehinggalah dapat menurunkan leukotrien dan prostaglandin sebagai pemicu peradangan ataupun inflammation. Jahe ataupun halia juga halia merah ini dapat menghadang ataupun yang mengandungi oleos resin yang lebih tinggi daripada halia yang lain yang warna kuning di mana less resin juga dapat bekerja sebagai anti peradangan ataupun anti inflammation. Dan di antara kajian-kajian secara saintifik ada 11 manfaat halia merah dan apabila dicampurkan dengan uh, madu kalau orang Indonesia dia panggil minuman ini eh bandrek. <coughs> minuman bandrek dia panggil, eh, Maknanya <coughs> minum <coughs> halia merah yang sudah di blend, dicampur dengan madu asli ataupun kadang-kadang mereka campur dengan gula uh, merah eh, ataupun raw sugar. Jadi, kesihatan termasuk uh, kesuburan bagi seorang lelaki yang mengalami masalah kesuburan, eh, spermanya. Begitu juga jahe merah ini dia mengatasi rheumatism, sakit sendang-sendang tulang. Mengobati berbagai bentuk-bentuk mual eh, Nius ah, Atau orang yang mengandung eh, Bagi wanita yang pemulaan mengandung ni Dia ada mual-mual Jadi sebaiknya dia amalkan buat jus Ataupun dia panggil bandring eh, Jus halia merah dicampurkan dengan madu Ataupun gula merah Diminum sedikit-sedikit demi sedikit. Halia merah juga sebagai antioksidan Eh, yang mengatasi nyeri bagi wanita yang mengalami haid dan meningkatkan kesuburan pria eh, bagi spermanya yang keenam mengurangi nyeri kan eh, terdapat pada perut yang ketujuh mencegah radang usus eh ada orang mengalami radang usus dan jaga kesihatan pencernaan <coughs> dan bagi mereka yang mengalami obesity bahawa jahe merah ataupun halia merah ini sangat bermanfaat eh untuk mengurangi berat badan tadi. Kajian telah membuktikan. Jadi itulah muslimin muslimat sidang jemaah yang dirahmati Allah, marilah kita mengamalkan <coughs> rimpang-rimpang, herba-herba yang Allah taburkan di atas muka bumi dan ini juga eh telah disebut oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah al-insan tadi sebagaimana Allah Subhanahu Ta'ala berfirman wayusqauna fiha ka'san kana mizajuha surah al-insan ayat yang ke-17 maka selamat mencuba jadi kita berusaha eh, mencari uh, halia merah ataupun halia hitam dia sangat bermanfaat untuk segala macam penyakit asalkan pertama kita dapat menggunakan SOP yang betul atau makan yang betul. Yang ketiga, kita ruqyah dengan membaca surah Al-Fatihah dan ayat-ayat lain dan bertawakal kepada Allah kerana tidak ada yang menyembuhkan segala macam penyakit melainkan Allah Subhanahu Wa Taala dan begitu juga sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sahih qal li kulli da'in dawa wa idza usiba da'u dawa bari'ah biiznillah. Setiap penyakit itu pasti ada ubatnya. Apabila bertembung jodohnya antara penyakit dan ubat pasti akan sembuh dengan syarat biiznillah. Aku lukau lihada wa astaghfirullah li walakum wa li jami' muslimin. Wassalamualaikum semoga bertemu sekali lagi pada episod yang ke-19 insya Allah taala